मेरो नाम लिगिका हो मेरो श्रीमती नाम सिम्पोमेङ मेरो उमेर 59 जवान मान्छे हो बुढी मान्छे छैन 100 भाषा भयो बुढो मान्छे म जवान मान्छे यो दुनियामा धेरै मान्छे गरिब या हजुबा गरिब बुबा गरिब उनीहरू गरिब छोरा गरिब नाति गरिब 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 माँ लिगी का उस्ताई मेरो हजुबा गरिब मेरो बुबा गरिब माँ लिगी काउ टीचर टीचर पैसा चाहिँ न टाउको दुख्छ अहिले रिएक्सन छ चिन्ता नलिनुहोस् म एकदम डरा नडी पहिले एक जुत्ता 10 रिङ्गित डराए महँगो अहिले एक जुत्ता इतु आठ सोए रिंगे देर है सोस्तो रिएक्शन थैंक्स फॉर रिएक्शन ऑल बिकॉज ऑफ रिएक्शन इफ लीगी काउ कैन यू कैन दैट इज फॉर श्योर सो आई होप फॉर द नेक्स्ट half hour, if you want to continue, five more minutes, sitema, no charge. Okay? Then you will know why you must do DXN very seriously. Kenapa you mau buat DXN betul-betul serious sampai jadi diamond sebelum you balik Nepal? You mesti faham itu. Sebab saya bukan orang senang dahulu. Saya juga orang miskin. Hari ini lain. Ek macam duit suai ringgit kanus. Derai sosto. Hey. Derai paisa. Sosto. Apapun sosto. Betul tak? Betul. This is the world. 80% orang dalam dunia ini miskin. Termasuk saya pada masa dulu. Saya orang miskin. Tetapi DXN sudah ubah hidup saya 180 degrees. Please remember that. If I can, you can. Why? You think no water is very interesting? I have been to Nepal 2009. I go from Kathmandu to Pokhara. We sit a van. The road is terrible. A lot of pothole. Very long time to reach there. Banyak susah itu jalan. Saya tahu apa itu susah. Saya boleh tahan. Bimseng burung ingat saya tak boleh tahan. Saya tahan lasamnya orang. So, sana saya nampak orang ambil air. Kan, ada yang atas kepala, ada yang belakang sini. Saya masa kecil sama. Rumah saya tak ada air pipe. Saya pun ambil air. Saya orang Cina. Okey, adik saya di depan, saya di belakang. Ada satu kayu. Tin itu di tengah. Itu cara kita ambil masa kita kecil. Besar sikit, satu orang, satu kayu, dua tin. Itu caranya. Saya tahu apa itu tak ada duit. Jangan cerita sama saya tak ada duit. Elektrik pun tak ada punya. 23 tahun loh, sampai saya keluar universiti baru saya boleh pergi sewa rumah. Ini di universiti, itu bukan rumah saya loh. Itu siri mati saya lah. Masa itu belum siri mati, girlfriend. Ah, simple man, my old girlfriend. Meru siri mati lah. So, saya maya susah, saya belajar pergi jadi guru.
Wah, masa dulu jadi guru saya ingat, banyak orang ingat jadi guru sudah boleh jadi kaya oh. Kerja juga, dapat gaji juga, betul tak? Kerja pagi petang, dapat gaji bayar hutang, betul? Betul lah, mana boleh simpan duit banyak? Lu biar factory, biar bos ah, gari-gari tulo, bukan ek gari oh, cha gari oh. Ah, dia punya corak pun ada gari oh. Mereka bicycle China. Betul tak? This is the world. You have to change. You have to change. So, saya pun sama. Kerja juga. Kerja, teacher. Have to go to work also, same. Makan gaji tak boleh jadi kaya lah. Saya hari ini dapat pencen. RM1,000. Saya tahu di sini, many people don't even have RM1,000 plus OT, betul tak? Apa itu OT? Orang teruk. Orang teruk, bukan orang tahan, orang teruk. Kalau ada wang, mau wang OT kah? Dalam DXN saya OT saya punya, sebab DXN adalah business, faham? Lu kerja bagi punya bos OT, itu bos kaya. You faham? You must change. Today, you think before you sleep. Banyak orang hari ini banyak happy. Mungkin ada yang sudah 3,000, 4,000. This is the beginning. This is the beginning. Baru mula saja. Saya tahu di sini ada orang 2,000, 3,000, 4,000. Saya tahu. Kan 10,000 pun ada. Tapi ini baru mula. I joined DXN in 2000. Saya sekarang sudah 12 tahun. Hari ini 13. 12 tahun, 13 hari lah. Saya punya grup sudah boleh kata okey lah, besar lah. Jumlah diamond dalam grup saya 259. 259 diamond I got. Merajoma Diamond, Merajoma Diamond Nepali, Sati, 60, exactly. Nombor satu punya adalah mana Ramkrishna Hill, mana my first Nepali Diamond, Ramkrishna Hill. Yes, here got a few groups, okay. One of them, my last diamond, Siban. Where is Siban? Siban, Mr. Siban, mana dia? Yeah, number 60. Nombor satu ada, nombor 60 pun ada. Esok kalau lusa statement datang lagi. Mungkin malam ini CSS sudah keluar. Saya bukan tengok duit, duit. Oh, banyak besar. Derek dulu lah menero cek. Derek dulu. Tapi saya mau kira diamond. Kira diamond. So Ramkrishna is one of my group. A few diamonds he has. Another group is under Sim Calvin. Som Nepali. Where are you, Som Nepali? Okay. Tali, tali, dana, tali. Tetapi dalam bilik ini, dalam dewan ini, kebanyakan anda, most of you, is from one person. And that person, you have to stand up and thank him. That is our Exhibit Senior Star Diamond, Mr. Pukal Chandra. Where are you? Pukal! Yeah, where are you? Mana sudah hilang pergi lantik orang lagi? You see, 6-7 years ago, yes, it's very difficult. A lot of things also he don't know. Same like me. We learn, today I can. Correct? Ma Ali-Ali, Nepali Bonu. So I can because I want. Saya mau. Tak lama lagi Yanma akan buka. Saya mau belajar Yanma juga, Ma. Saya mesti pikir Mia. Sebab saya punya adik sana. So please remember, I am from a poor family. I know what is poor. But this is the day that changed my whole life.
my future, my son's future. Because today, my son is rich. My family is rich. Chora derai doni, chori derai doni, chori adaga, ada.